kita ada mata, hebat mata. Tapi hebat mata kita bila menangis dengan dosa kita. Kenapa orang tak boleh menangis? Kerana iman di dada. Iman di dada. Iman di dada. Kenapa orang boleh mendengar TV berjam-jam tapi tak boleh dengar kuliah saya walaupun sejam suku aja? Kenapa tuan-tuan? Kerana iman. Kerana iman. Kerana iman. Ada orang dia boleh bercakap berjam-jam tapi pagi ni dia tak mampu berzikir kepada Allah walaupun 5 minit. Kenapa bang? Kerana iman bang. Kerana iman bang. Kerana iman bang. Ada orang tuan-tuan dia boleh pegang newspaper, dia boleh tengok, dia boleh baca satu-satu muka pertama sampai last. Tapi pagi ni dia tak mampu baca Quran walaupun 5 minit. Kenapa bang? Kerana iman bang. Kerana iman bang. Kerana iman. Ada orang boleh berdiri kan? Untuk apa? Untuk beli tiket perlawanan bola sepak berpeluh-peluh. Boleh pergi market berjalan tu, tengok ikan pari tak sedap, ambil alih pula berpeluh-peluh. Tapi dia tak mampu berdiri untuk solat subuh walaupun 5 minit. Kenapa bang? Kerana iman. Kerana iman. Kerana iman. Ada orang tuan-tuan dia pegang RM50, besar RM50, ketika mana? Dalam masjid lah. Betul tak? Tabung lalu, tabung lalu lagi, lalu-lalu ya dia tak. Allah silap tolak boleh ambil ha, warna biru. Biru tu orang tak mau lah tuan-tuan. Tuan-tuan tak percaya, tuan-tuan pergi kedai, kedai minyak. Minyak RM1. Boleh buh tak? Tak nak boleh buh. Sebab apa? 1 liter RM2 sekupang. Tuan-tuan buh RM1, dia nak buh 700 mililiter. Mampu dia tak faham. Dia akan kata, ya, lu buh RM3 dah. Mesti kena buh RM3, betul tak? Minyak motor tak boleh buh RM1, kena buh RM3. Minyak motor kena buh RM3. Main masjid, buh hak biru RM1. Orang tak mau dah biru tu, tarik hak hijau tu, hak lima tu. RM50 besar oh dalam masjid, tapi RM50 kecil nilainya ketika berada di pasar raya Tesco, Giant dan Billion. Kenapa bang? Kenapa bang? Kenapa bang? Kenapa bang? Kenapa bang? Kerana iman di dada. Kerana iman di dada. Kerana iman di dada. Kerana iman di dada. Kerana iman di dada.